saya nak sebutkan satu perkara yang kita kena faham sama-sama yang paling ramai dan disebut di dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi adalah golongan yang melakukan keingkaran ketika hidupnya dan mati dalam kemurkaan Allah. Ini kumpulan yang paling ramai. Bacalah firman Allah daripada satu surah ke satu surah. Bagaimana kisah orang yang ingkar kepada perintah Allah. Ini antara tipu daya iblis yang terbesar juga. Yang disebut dalam kitab-kitab yang disusun oleh alim ulama' ada buku, ada kitab talbis iblis. Dan perasaan atau tidak, Ya Allah ramai dah influencer ataupun produk uh, founder yang sangat melampaui batasan di media sosial TikTok, IG, FB dan sebagainya. Allahumma A'udzubillahi Surah Al-Hajj ayat yang ketujuh Yang bermaksud apa yang diberikan Rasul kepadamu maka terimalah dan apa yang dilarangnya bagimu maka tinggalkanlah. Allah memerintahkan kepada kita wama atakumur rasul apa yang diberikan rasul kepadamu apa yang diminta rasul apa yang diperintah rasul apa yang disuruh rasul iaitu nabi kita nabi Muhammad fa maka terimalah terima terima dengan belapang dada terima dengan jangan memberontak apa yang nabi suruh kita buat wama nahakum dan apa yang dilarangnya bagi kamu fantahu maka tinggalkanlah Allahu akbar tuan-tuan sekalian dalam hadis yang lain nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya di kalangan umatku ada yang enggan masuk syurga. Allahu akbar. Nabi bersabda, ada di kalangan umatku, ada di kalangan umatku yang enggan masuk syurga, yang tak mahu masuk syurga. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ada ke orang yang enggan masuk syurga? Ada ke orang yang tak mahu masuk syurga ya Rasulullah?" Kemudian Nabi pun menjawab, "Ada, iaitu mereka yang tidak mahu mengikutiku." Dan tidak mahu meninggalkan laranganku. Itulah orang yang enggan masuk syurga. Tuan-puan di mati -tuan, Allah sekalian. Saya nak sebutkan satu perkara yang kita kena faham sama-sama. Okey, Antara talbis iblis. Ha, apa maksud talbis iblis? Iaitu tipu daya syaitan. Tipu daya iblis. Tipu daya syaitan yang rajim. Macam ha, mana kita nak sebut tu? Tipu daya iblis. Ha, tipu daya syaitan ni iaitu apabila pelaku maksiat, ahli maksiat, mereka yang bergelumang dalam kemungkaran, okay, ini saya bagi situasi. Lalu dia share di media sosial contohnya. Lalu semua orang nampak, orang tengok. Sebab ini bukan aib tersembunyi. Dia, maksiat ni benda aib, tuan-tuan sekalian. Melakukan dosa adalah aib. Faham? Kita kena malu kalau orang tahu kita buat dosa. Okey. Tapi apabila pelaku maksiat hari ini bila buat maksiat terangan dan disebarkan. Okey, ini saya bagi contoh senario. Lepas tu kita tengok pada ruangan komen. Adalah yang akan menegur, tak boleh macam tu, tak elok. Semoga kamu menutup aurat. Eh sopan sikit, kenapa macam tu contoh ya? Subhanallah. Kemudian akan ada sama ada orang yang support, teguran atau nasihat. Ada juga yang herdik dengan kata-kata. Yang ni kena kena Faham, kena betulkan. Ada pula yang kata, engkau tu belum tentu bagus. Boleh jadi nanti perakhirannya lebih baik daripada kita. Ha, tak payahlah sibuk-sibuk hal orang. Ha, perasan atau tidak? Okey. Sekarang, saya nak kembali kepada antara tipu daya iblis menyedapkan hati pelaku maksiat adalah merasakan dirinya akan berakhir dengan baik. Merasakan dirinya teruk mana aku sekarang Uh, masih ada peluang untuk jadi baik akhir. Lepas tu bila tengok komen pula, uh, boleh jadi dia lebih baik daripada kita pada akhiran. Kita belum tentu lagi. Bukan bukan semestinya kita baik pada hari ini, kita baik pada akhir kematian. Uh, belum tentu lagi sekian-sekian. Uh, orang yang kau kutuk-kutuk ni boleh jadi lebih baik lagi. Perhatikan, di antara tipu daya iblis dan syaitan adalah memberikan alasan-alasan. Ayat-ayat penyedap hati kepada pelaku maksiat sama ada dia sendiri yang bermain dalam fikiran perasaan seperti itu ataupun orang yang mengatakan begitu kepadanya lagilah dia rasa secure selamat tuan-puan sekalian jadi masya-Allah saya nak sebutkan memang ada memang ada orang yang kehidupannya saat hidupnya sangat jauh daripada agama tidak melakukan apa yang Allah perintah dan buat apa yang Allah tak suka Allah murka dan Allah larang dan kita boleh tengok kehidupannya baik-baik sahaja memang ada Memang ada, yang kehidupannya memang jauh daripada agama, buat maksiat, um, dosa terangan Lepas tu penghujungnya, dia mati dalam keadaan yang baik Dilihat baik, maksudnya dia sempat hijrah, dia sempat taubat Mungkin beberapa bulan sebelum, mungkin beberapa tahun sebelum, dia hijrah, dia taubat Alhamdulillah, memang ada Tapi yang paling ramai, saya nak sebut golongan itu sedikit yang mana hidupnya melakukan maksiat tapi hujung-hujung dekat kematian dia hijrah dan ditaubat tapi golongan ini sangat sedikit dan cerita-cerita kisah yang sebegini dalam Al-Quran juga sangat sedikit dan kisah-kisah cerita orang yang seperti ini juga sangat sedikit di dalam hadis Nabi ingat dia sangat sedikit yang paling ramai dan disebut di dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi adalah golongan yang melakukan keingkaran ketika hidupnya dan mati dalam kemurkaan Allah ini kumpulan paling ramai Bacalah firman Allah daripada satu surah ke satu surah bagaimana kisah orang yang ingkar kepada perintah Allah satu kaum ke satu kaum kaum Lut kaum Nabi Nuh kaum Nabi Musa subhanallah kebanyakannya digambarkan bagaimana mereka ni ingkar perintah Allah Dan mereka mati dalam kemurkaan Allah mereka mati dan kadang-kadang tak sempat hijrah tak sempat taubat berhati-hati subhanallah sebab ramai yang suka bernaung di bawah ayat hmm, belum tentu walaupun nampak buruk macam tu tapi boleh jadi penghujung Subhanallah tuan puan kerana ayat seperti inilah menyebabkan pelaku maksiat selesa. Sedangkan yang ramainya adalah kehidupan yang melakukan maksiat, melakukan kemungkaran yang Allah cegah akhirnya mati dalam keadaan kemungkaran. Ini kumpulan yang paling ramai. Lepas tu saya nak sebutkan. Kumpulan kedua paling ramai yang akhirnya adalah baik adalah kehidupan yang baik. Maksudnya masa hidupnya dia dah hijrah. Maksudnya dia dia jaga apa yang Allah perintah, apa yang Allah larang dia tinggalkan. Dia berusaha. Dan dalam waktu yang sama, sudah tentu tak akan sempurna. Dia tetap buat salah. Of course lah manusia. Dengan suami ke, dengan anak ke. Tapi dia berusaha sedaya upaya. Dalam hidupnya, jaga aurat. Lepas buat salah, mohon maaf, buat dosa, taubat. Inilah kumpulan terbesar yang diberikan kematian yang baik. Kita tengok kisah sahabat Nabi. Kita tengok kisah ahli keluarga Nabi. Kita tengok kisah-kisah yang dirakam di dalam Al-Quran orang-orang soleh. Yang kehidupannya, saat hidupnya baik, berusaha untuk taat kepada Allah. Dan golongan yang sedikit sangat. Sedikit sangat. Diceritakan dalam hadis Nabi ataupun dalam Al-Quranul Al Karim. Golongan yang saat hidupnya melakukan ketaatan amal soleh. Perakhirannya su'ul khotimah. Perakhirannya buruk. Itu jarang. Faham ya? Itu di antara tipu daya terbesar iblis. Contoh lain tipu daya terbesar iblis adalah. Apabila ahli maksiat diberikan ni'mat. Diberikan ni'mat. Lalu ada kata-kata yang menghalalkan perbuatan maksiat tersebut. Soalnya membenarkan ataupun menghalalkan. Contohnya ha? walaupun dia teruk macam tu tapi dia dengan mak ayah dia terbaik. Dia anak yang baik. Walaupun dia tu macam tu tapi tengoklah macam mana dia dengan isteri dia. Macam mana dengan anak-anak dia. Walaupun dia macam tu tapi umrah setiap tahun. Walaupun oh saya bukan kata perbuatan baiknya itu tidak baik. Baik, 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 tidak baik, tidak baik. Tetapi ini antara tipu daya iblis yang terbesar juga. Yang disebut dalam kitab-kitab yang disusun oleh alim ulama ada buku, ada kitab Talbis Iblis iaitu tipu daya iblis. Apa dia tuan-tuan sekalian? Apabila satu perbuatan haram maksiat dikekalkan dalam waktu yang sama menunjuk ataupun melakukan kebaikan dan dia merasa selesa soalannya seimbang. Soalannya dia menyeimbangkan perbuatan maksiat dosa dengan perbuatan amal soleh. Faham ya? Tuan-tuan dimata Allah sekalian minyak dan air tidak akan bercampur. Ibarat air itu adalah amal soleh. Manakala minyak adalah amal toleh ataupun maksiat. Maka subhanallah tidak boleh. Apabila pelaku maksiat orang buat dosa, kita buat dosa. Lalu waktu yang sama, tak takpelah aku ni. Tapi aku jaga solat. Takpelah aku teruskan. Subhanallah, musim ni muslimat. Kan? Di antara tanda amal soleh dan amal ibadah kita diterima oleh Allah adalah apabila kita dapat meninggalkan dosa dan maksiat. Sebab itu Allah berfirman, "As-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya solat itu mencegah kamu daripada melakukan fahsya', iaitu keburukan, wal munkar kemungkaran, maksiat. Solat itu akan mencegah kamu daripada melakukan perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Tetapi jika ada orang yang masih solat, waktu yang sama dia masih melakukan kemungkaran dan perkara yang keji, itu memberikan tanda justify bahawasanya something wrong dengan solat dia. Ada yang tak kena dengan solatnya. Sebab itu kita jumpa ada orang jaga solat tetapi dia zalim dengan isteri. Dia pukul isteri. Dia jaga solat sampai pergi masjid tapi dengan anak maki hamun. So, orang sebegini kena cek balik. Kenapa solatnya tidak menjadikan perbuatan keji dan mukanya tercegah? Allahu Akbar. Na'udzubillah min zalik. Bimbang solatnya sia-sia. Tidak ada nilai di sisi Allah. Tidak diterima oleh Allah. Jadi, berhati-hati orang yang melakukan maksiat ini bukan nak tuju pada orang lain nak tuju pada diri sendiri berhati-hati apabila kita melihat diri kita masih melakukan maksiat bercakap tentang hal orang aib orang sebakan sekian-sekian ataupun apalah dosa maksiat di tengah malam tengok benda yang tak sepatutnya ketika itu kita fikir tengok balik tapi aku solat jangan aku solat itu membuatkan kita selesa buat maksiat tak apalah yang penting solat. Allah akan Maha Pengampun. Nanti Allah hitunglah solat tu. Boleh jadi dengan solat itulah nanti boleh masuk syurga. Maka maksiat-maksiat dia lakukan ni jadi Allah gugurkan. Tidak. Kalau kita fikir begini kita termasuk dalam tipu daya halus syaitan. Tetapi yang kita kena fikir adalah kenapa aku buat maksiat lagi pada aku solat? Ya Allah takutnya adakah solatku tidak ada apa-apa? Adakah solatku sia-sia? Adakah solatku tidak diterima oleh Allah? Sedangkan Allah melalui hadis Nabi-Nabi bersabda awwalu ma yuhasabu Allah. Amalan pertama yang akan dihisap di sisi Allah as salah iaitu solat. Sekiranya solat diterima oleh Allah maka seluruh amalan lain diterima. Sekiranya solat tidak diterima oleh Allah maka amalan lain semua ditolak. Tak dipandang langsung dalam yang mana sedekah, yang mana umrah, mana haji jika solat tidak diterima. Allahu akbar muslimin muslimat. Jadi berhati-hati kita bila nak tulis komen. Bimbang komen kita menyedapkan hati, menyedapkan rasa dan memberikan motivasi kepada pelaku maksiat untuk kekal dalam maksiat. Bila kita komen, Kan? Or kita tengok ada orang bagi teguran Sebab dia buat maksiat terbuka Dan dia promosikan maksiatnya Jadi apabila kita komen Komen dengan baik lah Bukan kutuk, bukan hina, bukan keji Komen dengan ikhlas hati Dengan ayat-ayat yang baik Puan Ataupun nama artis Sekian-sekian nama influencer uh, Tutuplah orang Anda wanita muslimah Janganlah buat macam ni Contohlah kan Lepas tu so nanti memang Saya kadang baca Tengok komen bawah tu Kau so, ni jangan nak sibuk halau orang lah Uh, belum tentu kau tu lebih baik pada dia pada akhiran. Oh, pada akhiran semua orang tak tahu tuan puan sekalian. Yang orang tahu hari ini, apa yang dilihat, apa yang sedang berlaku, itu real. Tapi pada akhiran tak tahu lagi macam mana. Jangan berhujah dengan pada akhiran untuk membenarkan perbuatan hari ini. Jangan berhujah dengan benda yang belum pasti akan datang untuk membenarkan dan membiarkan kemungkaran pada hari ini. Oh, jangan. Dan saya memang memuji orang yang memberi teguran, memberi nasihat dengan baik di media sosial sangat terbaik bukan semua orang mampu sebab kena berhadapan dengan haters ha, dengan berhadapan dengan follower follower ketat dan perasaan atau tidak ya Allah ramai dah influencer ataupun produk uh, founder yang sangat melampaui batasan di media sosial TikTok IG FB dan sebagainya Allahuakbar tuan-tuan sekalian kalaulah nak iklan untuk produk kurus tak perlulah tunjuk bahagian-bahagian begitu begini exercise sampai terkangkang, sampai itu berlari sampai boleh boleh tetapi dengan keadaan yang sangat minima puas sudah keadaan yang sangat cukup lah uh, bukti sebelum selepas tak perlu sampai tahap dalam proses tu, dalam proses eh kalau nak detailkan benda-benda ni macam tak habis lah. cuma saya nak kembali semula kepada firman Allah ini yang kita mulakan muqaddimah daripada tajuk bab memelihara sunnah dan adab-adabnya. Allah memulakan dengan firman-Nya dalam surah al hajj A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma ataakumur rasulu fakhuduh, wa ma nahakum anhu fantahu. Sadaqallahu alazim. Yang bermaksud, apa yang diberikan Rasul kepadamu, maka terimalah. Dan apa yang dilarangnya bagimu, maka tinggalkanlah. Allah beritahu kita Allah perintahkan kita Apa yang diperintah Mu Maka lakukan Apa yang dilarang Mu Maka tinggalkan Dan saya ulang lagi sekali Hadis Nabi SAW Nabi bersabda Sesungguhnya di kalangan umatku Ada yang enggan masuk syurga Yang tak nak masuk syurga Lalu sahabat bertanya Ya Rasulullah Ada kau yang tak nak Masuk syurga Rasulullah jawab Ada Iaitu mereka yang Tidak mentaati dan melakukan apa yang dilarang olehku. Itulah orang yang enggan masuk syurga. Dia bukan cakap dengan mulut, aku tak nak syurga, aku tak nak masuk syurga, aku tak kisah kalau aku masuk neraka. Aku tak nak masuk syurga. Tak ada, tak ada orang berani sebut macam tu. Mulutnya mesti nak syurga juga. Tetapi perbuatannya membuktikan sebalik daripada apa yang dikata. Saya nak tanya perbuatan dengan perkataan mana lebih kuat? Mana lebih kuat? Perbuatan ke perkataan? Kita boleh mendoakan. Ya, saya setuju. Kita memang boleh mendoakan. Tengok orang melakukan maksiat. Semoga perakhirannya baik. Sebenarnya lebih baik kita doa semoga dia segera hijrah dan taubat. Bukan kita biarkan pelaku maksiat ataupun kita yang berada maksiat selesa dengan maksiat kita dengan mengharapkan perakhiran yang baik. Subhanallah. Allah Akbar. Oh itu bahaya. Itu pun tipu daya iblis. Semoga perakhiran baik. Kita belum tentu boleh jadi lebih baik daripada kita. Oh benda yang tidak pasti. Ya perbuatan lebih kuat. Bayangkannya Kalau seorang suami Hari-hari Daripada pagi sampai malam Dengan isteri dia I love you I love you I want you I need you I miss you Kejap-kejap I love you Kejap-kejap I love you Tapi malas Tak pergi cari rezeki Lepas tu isteri tanya Bang dah tengah hari Awak tak keluar ke kerja tak apalah ya sayang Sayang I love you Awak memang isteri yang baik Awak memang baik I love you sayang I love you Lepas tu Bolehlah beberapa hari Makan I love you Dah sebulan kahwin Nak makan I love you tu Haa Memang makan benda lain lah. Sampai masa yang sini kata dah tak payah nak I love you, I love you sangat lah. Tak payah nak ni ni lah. I love you awak tu tak ada makna. Mesti dibuktikan dengan perbuatan. Mesti awak berusaha untuk cari nafkah, untuk pe, uh, uh, untuk uh, keperluan. Maksudnya tuan puan sayang sama lah. Cakap sayang anak tapi pukul anak. Pukul tu yang anak ingat. Cakap sayang tu tak ingat. Jadi ramai yang sebut nak syurga tapi tak melalui jalan ke syurga. Dia umpama seperti kapal yang nak berlayar tapi kapal duduk atas darat. Saya nak tanya kapal tu boleh berlayar atau tidak? Tak boleh. Kalau betul kapal ni nak berlayar, tolaklah ke laut. Itu laluan dia. Ramai yang kata sedang berlayar menuju, nak berlayar menuju ke syurga tapi laluannya atas darat. Tak sampai. Jadi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila saya baca kitab Talbis Iblis, oh saya sendiri pun sedang menilai diri saya banyaknya tertipu daya dengan perbuatan sendiri. Rasa dah betul, dah rasa sengaja, oh ini rupanya tipu daya licik syaitan. Jadi musimi musimat. Nabi kata, adik kalangan umatku yang enggan masuk syurga. Bukan dengan perkataan, dengan perbuatan. Iaitu mereka yang tidak mentaati apa yang aku suruh. Dan mereka melakukan apa yang aku larang. Itu adalah kata-kata Nabi SAW.